pada petang ini kita akan mulakan acara kebaktian untuk kelas remaja secara maya. Ini kali pertama saya mempengerusikan acara pada petang ini dan juga kali pertama lah menyertai. Sebab sepatutnya memang sertai sebab saya pun remaja juga, remaja purba. Datuk Fazilah Kamsah bagi tahu setiap orang selepas remaja dia tetap remaja purba, dia kata. Dia pun remaja purba. Jadi untuk kita memulakan kita punya kebaktian pada petang ini, ingin saya peringatkanlah untuk doa pembuka nanti saudara Henzepit, betul ke sebutan saya? Saudara Henzepit? Ya, betul. Ya, betul. Alright. Selepas itu untuk pelajaran akan diberikan oleh Cikgu Sanji. Ini lagi purba daripada saya remaja ini, Cikgu Sanji ini. Dan juga doa penutup pun akan disampaikan oleh Cikgu Sanji juga. Baik, jadi kita akan mulakan acara kita dengan nyanyian dulu, betul? Jadi mari kita mulakan dengan apa lagu saya pun lupa. Lagu Girang ya. Baik, jadi nanti kita nyanyikan sama-sama ya. Satu, dua, nyanyi. Selesai kerja nanti girang memenuhi ladang, bawa hasil waktu petang masuk ke dunia baru. Girang dan sangat girang, girang tetaplah bergirang, girang dekatlah masanya bekerja pulang rumah. Kita nyanyi lagu yang indah, puji syukur kita bawa kepada Bapa dan Raja, masuk ke dunia baru. Girang dan sangat girang, girang tetaplah bergirang, girang dekatlah masanya bekerja pulang rumah. Sucilah kegirangan kita di dalam rumah yang indah. Waktu kita sudah sedia masuk ke dunia baru. Girang dan sangat girang, girang tetaplah bergirang, girang dekatlah masanya bekerja pulang rumah. Jadi girang ini maksudnya gembira ya. Jadi untuk kita memulakan acara seterusnya, kita mempersilakan saya menjemput saudara Henzepit untuk doa pembuka kita pada petang ini. Dipersilakan. Ya, mari kita tunduk kepala dan berdoa. Ya Tuhan Bapa kami di surga, di pemula kami di surga, terima kasih kerana setiap dosa kami, dan pada petang ini pimpinlah kami dan pimpin kami dalam mengenal Engkau lebih dekat. Semuanya besar nama Yesus, amin.
Baik, terima kasih di atas doa yang telah disampaikan. Jadi kita sampai ke acara yang seterusnya, yaitu untuk pelajaran kita pada petang ini yang kita dapat lihat dalam slide bertajuk rela dan mampu. Kenapa tangan itu banyak kurap tu? Nanti kita akan mendengar sedikit pelajaran daripada Cikgu Sanji ya. Okey. Jadi saya memberi masa dan ruang ini kepada Cikgu Sanji untuk meneruskan pelajaran kita pada petang ini. Cikgu Sanji, mic belum on. Okay, sorry. Thank you for reminding. Sekali lagi saya ucapkan kepada kita semua selamat bertemu kembali dan juga selamat hari Sabat kepada kita semua yang dapat hadir dalam perjumpaan ini. Okay, ini adalah perjumpaan untuk para remaja kita dan juga untuk para guru remaja yang dapat menghadiri sesi perkongsian pada petang ini ya. Dan saya sebagai fasilitator pada petang ini akan memimpin pelajaran iaitu bertajuk rela dan mampu. Rela dan mampu. Rebecca boleh tutup dulu kah? Sebab saya akan buka. Saya akan buka. Okay. Alright. Okay. Jadi saya akan present ni supaya saya boleh go through nanti ya. Alright. Dapat lihat? Dapat dah? Okay. Jadi senang saya nak adjust, saya nak turun naik nanti ya. Itu sebenarnya. Okay. Sebenarnya saya tidak kesorangan ya. Jadi saya akan minta bantuan daripada guru-guru remaja di sini untuk mengkongsikan ataupun menerangkan apakah maksud pelajaran untuk diberikan kepada para remaja kita. So thank you para remaja kerana dapat menghadirkan diri pada petang ini. Ada beberapa orang di sini remaja. Okay, thanks. So kita mulakan Alright, kita mulakan dengan pelajaran kita iaitu pelajaran yang ke-8 iaitu rela dan mampu. Okay. Kalau kita tengok dalam gambar ini kita melihat seorang perempuan kan yang menderita kusta. Okay, kita lihat kulitnya. Okay. Alright. Kulitnya dijangkiti oleh penyakit kan. Okay. Penyakit ini dikatakan kalau sekarang orang kata penyakit kulit. Okay. So kusta sebenarnya adalah salah satu daripada penyakit kulit. Alright. Okay. Jadi hari ini kita akan bincang satu cerita di dalam Alkitab yang berkaitan dengan gambar yang kita perhatikan ini ya. Okay. Iaitu terdapat dalam Matius bagi 8 ayat 1 hingga 4, Markus 1 ayat 40 hingga 45 dan Lukas 5 ayat 12 hingga 16. Ketiga-tiga penulis ini menceritakan cerita penyakit kusta ini ketiga-tiga ini Jadi sebelum kita mempelajari dia, mari kita baca ayat kunci untuk pelajaran kita petang ini Terdapat dalam Markus bagi 1 ayat 41 hingga 42 berkata seperti ini. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan atau lalu ia menghulurkan tangannya menjamah orang itu dan berkata kepadanya, aku mau jadilah engkau tahir. Seketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu dan ia menjadi tahir. Okay?
So, ini adalah ayat kunci kita. Jadi, sebelum saya menerangkan dia dengan berlanjut, mari kita baca bersama-sama. Okay. Baca bersama-sama ayat yang ditulis oleh Matius terlebih dahulu. Okay. Saya akan bacakan untuk kita dan kita boleh baca di sini bersama-sama. Okay. Alright. Setelah Yesus turun dari bukit, orang banyak berbondong-bondong mengikuti dia. Maka datanglah seorang yang sakit kusta kepadanya, lalu sujud menyembah dia dan berkata, "Tuan, jika Tuan mau, Tuan dapat mentahirkan aku." Lalu Yesus menghulurkan tangannya, menjamah orang itu dan berkata, "Aku mau, jadilah engkau tahir." Seketika itu juga tahirlah orang itu daripada kustanya. Lalu Yesus berkata kepadanya, "Ingatlah, jangan engkau memberitahukan hal ini kepada sesiapa pun, tetapi pergilah dan perlihatkanlah dirimu kepada imam-imam dan persembahkanlah persembahan yang diperintahkan Musa sebagai bukti bagi mereka. Ini ditulis oleh Matius, penulis yang pertama. Penulis yang kedua ialah Markus. Markus mengatakan seperti ini, menulis seperti ini ya. Seorang yang sakit kusta datang kepada Yesus dan sambil berlutut di hadapannya, ia memohon bantuannya. Katanya, "Kalau engkau mau, engkau dapat mentahirkan aku." Ini kata orang yang sakit kusta itu. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, lalu menghulurkan tangannya, menjamah orang itu dan berkata kepadanya, "Aku mau, jadilah engkau tahir." Seketika itu lenyaplah penyakit kusta orang itu dan ia menjadi tahir. Segera ia menyuruh orang itu pergi dengan peringatan keras. "Ingatlah, janganlah engkau memberitahukan apa-apa tentang hal ini kepada sesiapa pun, tetapi pergilah, peringatkanlah dirimu kepada imam dan persembahkanlah untuk pentahiranmu persembahan yang diperintahkan oleh Musa sebagai bukti bagi mereka." Tetapi orang itu pergi memberitakan peristiwa itu dan menyebarkannya kemana-mana, sehingga Yesus tidak dapat lagi terang-terangan masuk ke kota. Ia tinggal di luar, di tempat-tempat yang sepi, namun orang terus juga datang kepadanya dari segala penjuru. Ini ditulis oleh Markus. Yang seterusnya adalah frasa ataupun ini ditulis oleh Lukas. Right? Pada suatu kali, Yesus berada dalam sebuah kota. Di situ ada seorang yang penuh kusta. Ketika ia melihat Yesus, tersungkurlah ia dan memohon, "Tuan, jika Tuan mau, Tuan dapat mentahirkan aku." Lalu Yesus menghulurkan tangannya, menjamah orang itu dan berkata, "Aku mau, jadilah engkau tahir." Seketika itu juga lenyaplah penyakit kusta. Yesus melarang orang itu memberitahukannya kepada sesiapa pun juga dan berkata, "Pergilah, perlihatkan dirimu kepada imam dan persembahkanlah untuk pentahiranmu persembahan seperti yang diperintahkan Musa sebagai bukti bagi mereka." Tetapi kabar tentang Yesus makin jauh tersiar dan datanglah orang berbondong-bondong kepadanya untuk mendengarkan dia dan untuk disembuhkan dari penyakit mereka.
So akan tetapi ia mengundurkan diri ke tempat-tempat yang sunyi dan berdoa. Okey. So ini adalah tiga yang ditulis oleh tiga penulis yang berbeza. Okey. Pertama sekali saya ingin nyatakan di sini mengenai kusta ini ya, kusta. Kalau kita lihat pada masa ini kusta pun masih lagi berlaku, masih lagi berlaku. Okey. Ada yang mengalami kusta, tetapi pada dahulu kusta itu bukan dianggap sebagai penyakit. Pada masa hal ini dituliskan, pada masa hal ini dituliskan, kusta bukan merupakan satu penyakit, tetapi orang Yahudi menganggap kusta ini sebagai kutukan dari Allah. Kutukan dari Allah. Alright. Jadi pada anggapan mereka, oleh kerana kusta ini adalah kutukan yang dapat melakukannya. Manusia tidak dapat melakukannya. Oleh itulah pada masa itu, kusta itu, orang yang terkena kusta akan dipinggirkan. Secara sosialnya, mereka ini akan disisihkan daripada masyarakat. Sebab mereka ini dianggap sebagai tidak tahir ataupun dikatakan tidak suci, ya. Tidak suci, najis. Itu anggapan orang Yahudi pada masa itu. Jadi bagi orang yang terkena penyakit kusta ini, mereka merasa diri mereka sangat dihina, kan? Sangat dihina sebab mereka tidak dapat berkomunikasi dengan orang luar oleh kerana kusta yang mereka deritai. Seperti apa yang saya katakan tadi, kusta ini pada masa dulu dianggap sebagai kutukan daripada Allah. So, kalau kita balik kepada cerita itu, ketiga-tiga penulis menceritakan naratif yang sama, di mana pesakit kusta itu datang kepada Yesus, datang kepada Yesus, dan memohon penyembuhan daripada Yesus. Kalau kita selami apa yang berada dalam fikiran orang yang terkena kusta ini, dia sebenarnya pada pendapat saya merasai bahawa dia sudah mengetahui tentang Yesus yang boleh menyembuh orang yang sakit. Dia mengetahui Yesus ini mempunyai mukjizat untuk menyembuhkan orang sakit, kan? Dan seperti kita belajar pada pelajaran lepas, dia boleh membangkitkan orang yang hidup, menghalau, kuasa-kuasa jahat ataupun kerasukan setan. Dia boleh halau. Jadi orang yang sakit kusta ini, dia mengetahui bahawa hanya Yesus saja yang dapat mentahirkan dia. Mentahirkan dia. Jadi dia datang kepada Yesus. Tapi dalam situasi ataupun ditulis ini, naratif dia, kalau kita lihat dalam Matius, tidak dinyatakan kepada kita di manakah orang kusta ini. Yang dinyatakan sini bahawa orang ini datang kepada Yesus. Orang sakit kusta ini datang kepada Yesus dan minta untuk disembuhkan. Minta untuk disembuhkan. Alright? Dan apabila orang kusta ini datang kepada Yesus, minta untuk disembuhkan, sebenarnya bukan disembuhkan, untuk ditahirkan. Sebab dalam masa ini, masa zaman orang ini, kusta ini bukan penyakit tetapi kutukan daripada Allah. Oleh kerana dia tahu bahawa Yesus itu datang daripada Allah, yang dia mengetahui cita-cita mengenai mukjizat yang sudah Yesus lakukan, dia mendengar daripada orang lain, maka dia dengan penuh yakin dalam hatinya untuk datang sendiri kepada Yesus untuk disembuh, untuk ditahirkan.
Sebab itu dia datang kepada Yesus dan dia sungkur, menyembah dan memohon bantuan. Apa yang dikatakan oleh pesakit ini, kusta ini. Dalam itu dia kata, Tuan, jika Tuan mau, Tuan dapat mentahirkan aku, dia kata. Kalau kita lihat frasa yang digunakan oleh Matthew ini dan juga Markus dan juga Lukas ini hampir sama, okay? Maksud dia sama, tapi cara penulisan dia sedikit berbeza, penggunaan perkataan dia. Dan kalau kita lihat bahawa pesakit kusta itu datang dengan penuh kerendahan hati dan yakin dengan Yesus boleh mentahirkan dia. Dan apabila Yesus mengetahui pesakit kusta itu memohon bantuan daripadanya, maka dengan segera, dengan segera Yesus menghulurkan tangannya dan menjamah orang itu dan dia berkata, aku mau, jadilah engkau tahir. Alright? Aku mau, jadilah engkau tahir, dikatakan. Tetapi di dalam Markus menerangkan dengan lebih detail lagi bagaimana Yesus merasai kehadiran seorang penyakit kusta, yang dianggap orang Yahudi sebagai satu kutukan daripada Allah, dan dia merespon, dikatakan seperti dalam Markus ini, maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, lalu menghulurkan tangannya, menjamah orang itu, menghulurkan tangan dan menjamah orang itu dengan sentuhan fizikalnya dan berkata kepadanya, aku mau, jadilah engkau tahir. Dan seketika itu, ataupun dalam bahasa kita sekarang, dengan serta-merta, lenyaplah penyakit kusta orang itu dan ia menjadi tahir. Tidak nyatakan dia menjadi sembuh, tetapi menjadi tahir. Oleh itu, daripada pelajaran ini kita melihat bahawa kusta itu pada masa dulu tidak dianggap sebagai penyakit, tetapi kutukan daripada Allah. Dan hanya Allah saja yang dapat mentahirkan orang yang mempunyai menderita penyakit kusta itu. So itu daripada persepsi pesakit kusta itu. Kalau kita melihat daripada persepsi Yesus sendiri, dia mendengar permintaan atau permohonan penyakit kusta itu untuk ditahirkan, dan tergeraklah dengan belas kasihannya, dia dengan segera mentahirkan orang itu. Itu kita melihat bahawa dalam kehidupan kita juga sama, penyakit kusta pada masa dulu adalah sama seperti kita sekarang juga. Kita penyakit kusta, tapi kita menderita oleh kerana dosa kita, kan? Oleh kerana dosa kita. Jadi bagi kita yang berdosa ini, kalau kita ingin meminta ampunan daripada Tuhan, kita boleh belajar daripada pesakit kusta ini. Datang dengan penuh kerendahan hati dan juga penuh keyakinan, datang kepada Tuhan dan memohon bantuan, memohon pengampunan daripada Tuhan supaya dosa kita dapat diampunkan. So saya kaitkan ini dengan dosa tadi. Alright? Jadi setakat ini saya beri peluang kepada guru-guru kita untuk memberikan perkongsian sebelum saya sambungkan lagi perkongsian saya. Ada siapa yang ingin tambah? Saya ada soalan, Cikgu. Ya, boleh. Okey. Kalau kita lihat dan kita baca inti cerita pelajaran kita pada Sabat ini, di mana kita memberikan fokus ataupun pandangan dari sudut Markus, Matius dan juga Lukas. Semua tiga-tiga pandangan ini seperti yang telah dinyatakan tadi, kita belajar
ianya semua memberitahukan kepada penyakit kusta ini, seorang yang mengidap penyakit kusta. Persoalan saya ada satu soalan di sini. Dia dikatakan di sini, segera ia menyuruh orang itu pergi dengan peringatan keras. Ingatlah, janganlah engkau memberitahukan apa-apa tentang hal ini kepada sesiapapun. Tetapi pergilah, perlihatkanlah dirimu kepada imam dan persembahkanlah untuk pertahiranmu. Dia katakan, Tuhan katakan di sini. Di dalam point of view Lukas, Markus dan Matius semua menyatakan hal yang sama. Di sini Tuhan Yesus melarang kepada orang yang mengidap penyakit kusta ini tadi untuk tidak memberitahu sesiapa. Soalannya sekarang, kenapa Yesus melarang? Kenapa Yesus tidak menggalakkan orang yang sudah ditahirkan itu, disembuhkan itu untuk memberitahu kepada sesiapa? Bayangkan, saya berfikir, bayangkan, dia sudah bertahun-tahun lamanya. Kita tak tahu sakit kusta ni. Malah sekarang tahun 2021, saya ada seorang kawan seorang kolik yang 15 tahun saya dah kenal. Dia mengidap penyakit kusta, penyakit kulit. Jadi kenapa Yesus tidak menggalakkan? Itu soalan saya di sini. Kalau sesiapa yang boleh berikan perkongsian ataupun pandangan, kenapa Yesus tidak menggalakkan untuk seseorang yang sudah sembuh itu tadi untuk memberitahu kepada semua orang? Kamu tak happy kah bila kamu sehat? Bila kamu dah sembuh? Kita kalau saya akan berasa gembira dan senang hati. Saya boleh balik kepada kawan-kawan saya boleh bergaul dengan keluarga saya seperti biasa. Kenapa? Itu persoalan dia, persoalan saya sekarang. Kenapa? Saya nak tahu. Baik, itu saja, cikgu. Boleh. Alright, thank you Roja for that question. So I give a chance bagi peluang kepada yang lain untuk memberikan pandangan terlebih dahulu, dan mungkin kita boleh tanya kepada guru-guru remaja yang lain yang ada jawapan dia. Ataupun kita boleh tanya remaja kita terlebih dahulu sebelum guru dia. Okay? Remaja kita ada yang ada jawapan mengapa Yesus melarang orang yang telah ditahirkan itu, pesakit kusta yang telah ditahirkan, untuk memberitahu kepada orang lain tentang hal dia itu. Ada sesiapa yang boleh memberi pandangan? Remaja kita, dipersilakan. Okay. Rosalia, ada pandangan dari remaja? Mengapa Yesus melarang pesakit kusta yang telah ditahirkannya itu supaya jangan memberitakan hal itu kepada orang lain? Jadi saya ucapkan terlebih dahulu selamat hari Sabat kepada semua yang mulia. Bagi saya, seperti yang saudara Roger katakan, persoalkan tadi, kenapa Yesus yang melarang orang yang telah sembuh penyakit kusta tadi, dia untuk memberitahu orang lain bahwa ya orang yang terkena penyakit kusta tadi sembuh ya. Bagi saya tak pasti kalau jawaban saya itu tepat ke tidak. Itu pendapat saya lah. Yesus sebenarnya dia tak nak orang tu menunjukkan
uh, apa tuh dia tak nak orang lain tahu bahwa dia tuh suka menunjuk-nunjuk bahwa dia ni seorang yang boleh menyembuhkan orang lain. Yesus ni dikira dia ada karakter dia tersendiri, yaitu seperti yang apa tuh di ayat yang seterusnya dia kata, tetapi persembahkanlah korban seperti yang diperintahkan oleh Musa. Jadi Yesus ni dia tak mau orang tu dia memberitahu kepada orang lain, halayak yang lain bahwa orang yang terkena penyakit kusta disembuh begitu saja, tapi dia mahukan orang itu melakukan persembahan korban seperti yang diperintahkan oleh Musa. Bagi saya itu dapat saya pun tidak pasti juga. Alright, terima kasih Rosalia. Okay. Kita minta pandangan sister kita, Rebecca. Ada pendapat tak? Ada jawapan berkaitan dengan soalan Roger tadi? Okey, terima kasih Cikgu Sanji ya. Ini yang pandangan saya sajalah. Kalau kita tengok Yesus ni, kalau kita tengok dia melakukan pelayanan dia melalui dia pergi ke satu tempat kan. So dan bila dia melarang seseorang itu memberitahu tentang perkabaran itu, sebab dia seolah-olah kalau kita dapat kaitkan dekat dari kehidupan kita sekarang. Sebagai contoh, kalau orang cakap unmute. Oh, sorry. Okay. So bagi pendapat saya, kalau kita lihat situasi yang digambarkan oleh Yesus ini, kenapa dia melarang orang kusta itu untuk tidak mengkhabarkan benda ini? Saya bagi analogi dia beginilah. Andai kata kalau waktu sekarang, kalau jarau kita dapat tahu dia ni ada bakat untuk menyembuhkan sebarang jenis penyakit. Okey, maknanya orang kata jarau boleh berdoa dan semua penyakit akan disembuhkan. Of course dengan kecanggihan teknologi yang ada sekarang, semua orang akan datang pergi serbu dia pada masa yang itu. Jadi kalau kita lihat dalam penulisan yang buku Markus tulis ni, dia ada kata ayat di situ, tetapi orang itu pergi memberitakan peristiwa itu dan menyebarkannya ke mana-mana sehingga Yesus tidak dapat lagi terang-terangan masuk ke dalam kota. Ia tinggal di luar di tempat-tempat yang sepi, namun orang terus juga datang kepadanya dari segala penjuru. Jadi dia seolah-olah macam menyekat kemampuan untuk Yesus itu untuk spread dia punya berita penyematan. Tapi itu pandangan saya sajalah. Tapi saya rasa mungkin daripada guru-guru yang lain atau remaja kita mungkin ada pandangan lah. Okey. Cikgu Eternal, ada pandangan? Okey. Sebenarnya hampir semua dah menyentuhlah mengapa Yesus mengarahkan supaya tidak dimaklumkan. Yes. Sebenarnya apabila saya melihat tindakan orang yang sembuh itu, dia umpama kita sekarang inilah, dia tak ikut SOP. Macam kita lah, kita sudah disuntik vaksin 2 kali, okay? Tetapi SOP tetap sama, keluar pakai mask, jaga penjarakan, okay? Dan kurangkan pergaulan secara fizikal. Tetapi apa yang berlaku ada di pekan saya di sini, apek-apek yang sudah kena injek itu, sudah divaksin itu, makin mereka lepak di waf tepi sungai. Apabila penguat kuasa tanya, kenapa kamu berada di sini? Sebab sekarang ini pun kita makin teruk especially di Bintango ini. Mereka bagi tahu kami sudah kena cucuk. Itu masalah dia. Satu. Okey, SOP-nya seperti yang saudara Jarau dah bagi tahu tadi. Okey, patutnya pergi ke
jumpa dengan imam untuk disahkan yang mereka ini sudah ditahirkan. Begitulah disahkan sebenarnya, SOP-nya begitu, bukan pergi bergaul dengan orang lain. Takutlah orang walaupun mereka kata sudah sembuh tetapi belum lagi disahkan sembuh. Itu yang sebenarnya. Yang kedua, selain daripada apa yang telah dibincangkan ini tambahan sahaja. Yang seperti yang kita sedia maklum, Yesus ini dianggap sebagai musuh oleh geng-geng Farisi pada ketika itu. Dikatakan he blasphemed, kata, sebab konsep ataupun idea ataupun konsep agama yang Yesus cuba sampaikan kepada orang pada ketika itu sangat berlawanan dengan pemikiran dan juga adat budaya orang Farisi pada ketika itu. Dan apabila Yesus melakukan perkara ini, penyembuhan secara ajaib, penyembuhan secara iman, ini akan menyebabkan orang Yahudi, satu seperti tadi black magic, tuduh Yesus melakukan black magic. Yang kedua, mereka akan menggunakan alasan bahawa Yesus ini telah melanggar SOP. Dia yang arahkan orang, senang-senang kata sembuh, sedangkan tidak ditahirkan ataupun tidak disahkan oleh imam. Jadi ini yang menyebabkan Yesus melarang. Tapi apa boleh buat, manusia tetap sama, sudah diberikan penyembuhan, diberikan arahan untuk ikut SOP, tidak ikut SOP. Jadi ini pandangan pribadi saya. Okey, terima kasih. Teruskan Cikgu Sani. Alright. Thank you Cikgu Eternal, Rebecca and Jarawa. Saya rasa ketiga-tiga guru kita sudah dapat menjawab soalan yang ditanya oleh Roger tadi ya. Saya hanya menyimpulkan kenapa Yesus melarang orang yang sudah ditahirkan daripada penyakit kusta ini untuk memberitakan hal itu kepada orang lain. Ada tujuannya, ada tujuannya. Seperti yang Rebecca kata tadi, dia mungkin akan melambatkan ataupun menghalang pekerjaan Yesus, untuk menyampaikan kebenaran kepada orang lain. Yang kita kata tadi, setelah dia beritakan hal ini kepada orang lain, maka berbondong-bondong orang datang mencari Yesus. Dan ini menghalang pekerjaan beliau. Sebenarnya bagi pendapat saya, kalau kita lihat tetapi orang itu pergi memberitakan peristiwa itu, ya itu memang lumrah kita manusia. Bila kita disembuhkan, kita very excited kan. Thanks God. Ada yang mengadakan Thanksgiving kan di rumah. Itu ada lumrah kita manusia bila kita dapat disembuhkan daripada penyakit. Sama juga seperti orang penyakit kusta itu, dia sangat excited, sangat gembira dia. Sampai niat dia baik sebenarnya, walaupun Yesus sudah melarang dia jangan beritahu hal ini kepada orang lain, tetapi niat dia oleh kerana ketaksupan dia, kesonokan dia sembuh daripada kusta ini, hingga dia lupa mungkin, lupa dengan arahan Yesus tadi. Tetapi Yesus sebenarnya ingin memberitahu kepada penyakit kusta ini, dia sudah tahir. Pergi dahulu kepada imam. Beritahu pada imam, para orang Farisi, bahawa kamu sudah ditahirkan. Sebab hal berkaitan dengan penyakit kusta ini, seperti yang saya katakan tadi, hanya Allah saja yang dapat mengubatinya. Kan? Hanya Allah saja yang dapat mentahirkannya. Sebab itu Yesus menyuruh orang ini untuk datang kepada imam dan orang Farisi untuk menunjukkan kepada mereka bahawa siapa yang menyembuhkan orang sakit kusta ini. Tentulah Yesus. Ini yang ingin dikatakan, ini yang ingin disampaikan oleh Yesus kepada dia, bahawa dia sudah tahir. Yang mentahirkan dia tidak lain tidak bukan adalah Allah. Dan ini menunjukkan bahawa pandangan ataupun anggapan orang Yahudi pada masa itu adalah salah. Seperti yang dikatakan
oleh Cikgu Tenar tadi. Dia disembuhkan oleh kerana iman dia kepada Yesus. Maka dia disembuhkan. Sama juga dengan kita sekarang ini. Okay? Kalau kita ada iman kita kepada Yesus, walaupun kita berdosa, kita datang kepada dia, maka Yesus dengan belas kasihan juga akan mengampuni segala dosa kita. Okay? Alright? Okay, kita teruskan dia. Okay. Kalau kita lihat di sini, alright, saya ingin akhiri ya, sebab kita sebenarnya tidak ada masa untuk mengupas soalan-soalan di sini, alright. Jadi saya akhiri pelajaran kita ada 7 menit lagi ya, akhiri pelajaran kita dengan, okay, alright, pelajaran kita untuk ke soalan yang terakhir ini, mungkin saya sudah jawab sedikit. Saya nak minta pandangan daripada guru-guru lain juga. Okey. Jelaskan nasihat Yesus kepada pesakit kusta tersebut. Pergilah, perlihatkanlah dirimu kepada imam dan persembahkanlah untuk pentahiranmu persembahan yang diperintahkan oleh Musa. Okey. Di sini ada dua, ada dua verbs yang digunakan. Okey. Perlihatkanlah dirimu kepada imam, itu yang pertama. Yang kedua tadi adalah persembahkanlah untuk pentahiranmu persembahan seperti yang diperintahkan oleh Musa. So soalan saya di sini adalah yang kedua itu. Apa yang dikatakan sebagai persembahkanlah untuk pentahiran persembahanmu? Persembahan itu. Boleh ada siapa guru remaja ataupun remaja yang ingin memberi pandangan mengenai soalan ini? Kita tanya siapa lagi ya? Alright. Saudara Otnil. Ada di sini? Otnil, are you there? Ya. Okey. Boleh tak beri pandangan sedikit mengenai soalan ini? Oke, soalan ini ya, Yes. yang mengatakan mempersembahkan, betul lah? Mempersembahkan Yes. persembahan seperti yang diperintahkan oleh Musa. Oke, di zaman dahulu memang pelbagai persembahan yang dilakukan oleh umat manusia. Oke, contohnya persembahan berhala, persembahan yang tidak menurut kepada perintah Tuhan. Yang menurut perintah Tuhan ini adalah yang dimaksudkan di sini adalah yang diperintahkan oleh Nabi Musa dahulu. Okey. Selepas pesakit kusta itu, pesakit kusta yang sudah ditahirkan oleh Yesus, yang melalui Yesus, yaitu kuasa Tuhan yang mentahirkan, kuasa Tuhan itu yang mentahirkan pesakit itu melalui Yesus. Dan itulah sebabnya Yesus ini dia memerintahkan bekas pesakit kusta itu mentahirkan persembahannya seperti yang diperintahkan oleh Musa. Maksudnya pesakit itu mestilah mengikut kepercayaan yang diperintahkan oleh Musa. Janganlah mengikut persembahan yang lain-lain. Ataupun erti yang lain adalah cuma satu saja Tuhan yang berkuasa untuk menyembuhkan penyakit kusta itu, yang diperintahkan oleh yaitu melalui Tuhan yang memerintah Musa itu, untuk memerintah Musa itu yang membuat persembahan. Jadi ini adalah salah satu dia macam penekanan di mana Tuhan Musa saja yang boleh menyembuhkan penyakit kusta, bukanlah tuhan-tuhan yang lain, yaitu Tuhan Baal, Tuhan berhala yang lain. Itu saja. Oh, sorry. Thank you for Otnil dengan pandangan tadi. So
Ada yang ingin memberi pandangan lain? Roja, do you have any idea? Idea macam mana dia, cikgu? Untuk menjawab soalan tadi, okey, saya sudah nyatakan sebentar tadi, okey. Soalan dia seperti ini, pada pendapat anda, mengapakah Yesus meminta pesakit kusta tersebut untuk melakukan apa yang dia telah nyatakan kepada orang itu? Pergilah, perlihatkanlah dirimu kepada imam. Okey, ini yang pertama dia suruh buat. Dan kedua, persembahkanlah untuk pentahiranmu persembahan seperti yang diperintahkan Musa. Apakah yang dimaksud dengan persembahan itu? Adakah dia sendiri datang ke apa nama ni, ke gereja itu, okey, di depan imam, menyatakan dirinya bahwa dia ditahirkan macam mana? Baik. Saya sedaya upayalah untuk kongsikan pendapat dan pemahaman saya mengenai soalan ini. Yes. Okey, kalau kita merujuk kepada soalan itu tadi, di sini kita perlu melihat dari aspek dari kacamata Yesus, dari pandangan point of view Yesus, dan juga waktu itu di mana hukum Taurat Musa itu masih tebal, masih tebal. Tujuannya bagi saya bila mana seseorang itu sudah ditahirkan, saya rasa Yesus secara langsung dia tak nak macam mana, dalam kalau English cakap Jesus doesn't want to discredit the law of Moses. Satu, maksud saya di sini Yesus tidak mau membelakangi perintah yang dia sendiri telah katakan kepada Musa, the law of Moses itu, seperti mana yang kita tahu. Sebab itulah Yesus sendiri mengatakan kepada orang yang sudah ditahirkan itu untuk ada proses dia untuk pergi tunjukkan diri sendiri kepada imam, dan suruh panggil imam untuk mengesahkan yang dia betul-betul sehat ataupun betul-betul tahir, sebab ada ritual-ritualnya di sana. Tujuan saya nak bertanyakan kepada soalan saya tadi kepada kesemua kita. Terima kasih saya ucapkan kepada pandangan-pandangan saudara Jarau dan yang lain, saudara Jarau, Sister Rebecca dan yang lain. Ya, betul pandangan-pandangan memang saya setuju dengan apa yang telah diutarakan tadi. Tapi saya setiap kali saya membaca cerita orang kusta ini, di mana dia sudah disembuhkan, tapi Yesus tidak menggalakkan dia untuk menceritakan kepada orang luar di sana. Saya pernah bertanyakan soalan ini kepada seorang pastor, sebab saya tak puas hati. Saya tak puas hati kenapa dia dilarang, kenapa dia ditegah untuk memberitakan. Sebab ini perkara yang baik. Dia sebelumnya sakit, selepas itu dia sembuh dan dia ditahirkan. Jadi bagi saya lihat tidak ada sebab untuk seseorang itu tidak berasa gembira. Tidak ada sebab untuk dia bagaimana?
untuk dia tak beritahu kepada orang-orang lain. Tapi jadi akhirnya ikut pandangan apa yang saya faham, kerana masa Yesus belum sampai lagi. Maksudnya di sini masa dia untuk diketahui oleh orang-orang ramai belum sampai lagi. Dan seperti mana yang telah dikatakan tadi, dikongsikan tadi, kalau ianya perkara itu dihebohkan, ianya sekaligus akan membantutkan pekerjaan Yesus Kristus itu sendiri dalam penyebaran berita baik Injil pada ketika itu. Itu saja saya rasa pandangan daripada saya yang saya boleh kongsikan. Mungkin ada yang boleh buat tambahan sedikit walaupun kita dah kiranya macam dah nak habis dah ni. Okay, go. Alright, thank you Roger. Alright. Okay, thank you Jerawa. Saya rasa sudah sampai masanya kita berhenti, tetapi saya simpulkan sekali lagi bahawa kusta ini merupakan satu kutukan daripada Allah seperti yang dianggap oleh Yahudi pada masa itu. Sebab itulah apabila Yesus melarang pesakit kusta tadi yang telah ditahirkan itu, ini menunjukkan bahawa kepribadian Yesus itu sendiri, ya, kepribadian Yesus dengan belas kasihannya, dengan kerendahan hatinya untuk menyembuhkan ataupun mentahirkan pesakit kusta itu. Dan kita lihat kepribadian Yesus ini dengan lemah lembut dia menyatakan, walaupun di sana dengan keras bertegar dengan, tapi dalam diri Yesus ada kasih dan juga ada kerendahan hati dan kemuliaan hati untuk mentahirkan pesakit kusta tadi. Mungkin bagi pesakit kusta dia terlalu excited untuk memberitakan hal itu kepada orang lain. Tetapi apa yang berlaku sebaliknya adalah dia memberi halangan kepada Yesus untuk melaksanakan misi penginjilan dan menyampaikan kebenaran Allah kepada orang-orang di sekitar kota itu. Dan kalaulah orang kusta lain yang tahu yang Yesus boleh menyembuhkan, bagaimana? Saya rasa lebih ramai yang akan pergi mencari Yesus untuk dilahirkan. Dan Yesus juga melarang, mungkin pada pendapat saya, untuk supaya tidak mendapat macam mana, untuk mengelak daripada pemerintah pada masa itu untuk mencari dia dan memerangkap dia. Okay? So mungkin ada banyak tujuan yang Yesus ingin hindari sebenarnya. Sebab itu dia melarang orang itu daripada memberitakan hal itu. Okay? Terima kasih kepada semua yang sudah mengikuti pengongsian ini. Terima kasih kepada idea yang sudah diberikan. Jadi saya harap selepas ini kita minta para remaja kita akan menjadi fasilitator pula. Okay, menjadi fasilitator dan akan bertanya kepada guru-guru ataupun guru-guru remaja kita ini, ya, supaya kita dapat keseimbangan bagaimana orang muda memimpin dalam pelayanan ini. Okay? So terima kasih kepada saudari Alwika dengan peluang yang diberikan untuk saya menjadi fasilitator pada hari ini. Okay? Selamat hari Sabat semua dan selamat petang. Okey, terima kasih Cikgu Sanji di atas pimpinan pelajaran kita tadi. Okey. Jadi saya sendiri berharap, kita semua berharap agar apa yang kita pelajari pada petang ini sedikit sebanyak boleh mengubah persepsi kita, lebih lagi dari segi cara kita mendapatkan maklumat. Selepas dapat maklumat, bagaimana kita sebarkan, dan sebenarnya dia adalah ini yang dikatakan sebagai kemahiran memproses maklumat. Okey, kalau Yesus dah suruh jangan sebar, janganlah sebar. Kalau kita dapat dah maklumat itu, kita sudah mendapat berkat,
gunakan berkat itu sebaik-baiknya, bukan untuk kelebihan, untuk kegunaan kita saja, tapi sebenarnya untuk kegemilangan Tuhan, untuk kedaulatan Tuhan. Itu sebenarnya intipati dalam pelajaran kita pada petang ini. Baik, sebelum kita doa penutup nanti, Cikgu Sanji akan pimpin dalam doa penutup. Kita akan nyanyikan lagu penutup yang terakhir. Okey, sebelum doa penutup. Selepas habis kita nyanyi nanti, kita akan memberikan ruang kepada Cikgu Sanji untuk doa penutup. Okey, baik. Jadi lagu kita ialah Tuhan peliharakan. Pernah dengar lagu ni? Lagu dia hampir sama seperti lagu Under His Wing sebenarnya. Di bawah sayap Yesus. Okey. Baik. Okey. 1, 2, nyanyi. Janganlah takut kesusahan, Tuhan peliharakan. Pada Tuhan ada lindungan, Tuhan peliharakan. Tetapkan hatimu, tentu Tuhan peliharakan. Peliharakan kamu sepanjang umurmu. Kalau dibuang ibu bapamu, Tuhan peliharakan. Meski jauh hati saudaramu, Tuhan peliharakan. Tetapkan hatimu, tentu Tuhan peliharakan. Peliharakan kamu sepanjang umurmu. Doamu akan didengarkannya, Tuhan peliharakan. Keperluan diberikannya, Tuhan peliharakan. Tetapkan hatimu, tentu Tuhan peliharakan. Peliharakan kamu sepanjang umurmu. Dalam segala pencobaan, Tuhan peliharakan. Olehnya syaitan dialahkan, Tuhan peliharakan. Tetapkan hatimu, tentu Tuhan peliharakan. Peliharakan kamu sepanjang umurmu. Mari kita berdoa untuk program ini. Tuhan Allah kami yang bertata dalam kerajaan syurga, sekali Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih atas perkongsian yang sudah kami jelaskan dalam program ini Tuhan, dan kami percaya bahwa Tuhan ada beserta dengan kami, dan Roh Kudus Tuhan ada memimpin kami pada petang ini, dan kami juga percaya bahwa
pelajaran ini adalah pelajaran yang bermakna untuk kami, bahwa kami insan yang berdosa, dan untuk dosa kami diampunkan, kami harus datang dengan penuh kerelaan hati, penuh kerelaan dan penuh keyakinan bahwa Tuhan dapat mengampuni dosa kami, Tuhan. Dan kami juga percaya bahwa Tuhan senantiasa ingin untuk bersama dengan kami, dan kami juga doa Tuhan, biarlah Engkau terus beserta dengan kami, terutamanya dengan program yang kami akan lakukan pada minggu-minggu yang akan datang berkaitan dengan pelajaran ketika Tuhan. Biarlah Engkau terus memimpin kami sebagai guru remaja dan juga remaja yang ada di dalam grup ini, Tuhan, agar kami terus bertumbuh dalam iman, Tuhan, dan dapat mengenali Tuhan melalui pelajaran firman Tuhan yang kami pelajari pada setiap hari Sabat, Tuhan. Terima kasih Tuhan dengan peluang yang Kau telah berikan kepada kami, agar Engkau terus pimpin kami pada hari-hari berikutnya, Tuhan, sehingga kami bertemu kembali dalam ruangan secara maya ini, Tuhan, untuk sekali lagi berkongsi firman-Mu dan juga memberi pandangan masing-masing. Dan kami percaya juga segala apa yang kami kongsikan ini semuanya adalah mengikut kehendak-Mu dan datang daripada-Mu, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, karena Engkau begitu baik sekali memberi peluang kepada kami untuk belajar firman-Mu. Karena semua ini kami minta dalam nama Tuhan Yesus bersama semua kami. Amin. Okey, jadi terima kasih Cikgu Sanji, terima kasih kepada guru-guru kelas remaja. Okey, terima kasih kepada semua remaja yang telah mengikuti kelas kita pada petang ini. Jadi saya harap agar Tuhan memelihara kita. Okey, harap-harap COVID ini boleh reda, bolehlah kita bersama-sama ke gereja. Lama juga saya tak pergi ke gereja, nak melawat ke gereja Sibu, gereja Sungai Pidi, gereja sendiri pun tak lawat lagi. Okay. Baik, jadi selamat Sabat semua. Okay, kita berehat. Okay, itu saja. Terima kasih. Okay, bye-bye. Okay. Ya. Terima kasih Cikgu Sanji, Cikgu Tenal yang lain. Jumpa next Sabat. Alright. Bye. Bye-bye. Okay, bye-bye semua. Terima kasih. Selamat Sabat. Bye.